Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, bekas CEO Sapura Energy Saman Rafizi. Berita sepenuhnya, Rafizi Ramli yang baru menang sebagai timbalan Presiden PKR telah disaman berhubung isu bailout Sapura Energy Sdn Bhd. Menurut Rafizi, dia telah menerima duit saman daripada peguam yang mewakili bekas CEO Sapura Energy, Sahril Samsudin, pada 11 Mei lalu. Duit itu adalah untuk mengesahkan bahawa Tetuan Zul Rafiq dan Partners, peguam kepada Sahril Samsudin, telah memfailkan saman terhadap saya di mahkamah berhubung kenyataan saya ekoran desakan Najib Razak agar kerajaan menyuntik wang untuk menyelamatkan Sapura Energy Berhad. Saya telah mengambil pendirian untuk mempertahankan kenyataan saya di mahkamah kerana ia adalah untuk melindungi kepentingan awam, katanya dalam hantaran di Facebook hari ini. Menurut hantaran itu, dia diwakili peguam Ranjit Singh daripada firma Ranjit Singh NU. Ketika dihubungi Malaysia Kini, Ranjit mengesahkan duit saman yang diterima bekas ahli Parlimen Pandan itu. Ketika isu berkenaan SEB hangat diperkatakan, Rafizi dilihat lantang memperbangkitkan masalah yang dihadapi syarikat itu dan mengkritik cadangan Najib agar kerajaan menyelamatkannya. Rafizi berkata lagi, saman tersebut akan menjadi titik mula dalam usaha memastikan pelaburan rakyat dalam institusi pelaburan awam seperti PNB, KWSP, Tabung Haji dan Kumpulan Wang Amanah Persaraan memenuhi mutu piawai urus takbir untuk pelaburan awam. Dalam struktur ekonomi yang melibatkan banyak pelaburan dana rakyat yang besar di dalam syarikat swasta senarai awam, kerangka urus takbir pelaburan awam mestilah lebih ketat untuk mengelakkan dana simpanan rakyat kerugian apabila syarikat-syarikat ini mengalami kerugian besar, katanya lagi. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.